Maka kita boleh faham saja lah. Kalau begitu, apa yang dikatakan oleh Imam Ibn Abdul Bar rahimahullahu ta'ala, kata ijmu'nya ahli sunnati wal jamaah, ahli sunnati mujmi'una alal iqrari bis sifatil waridati fil kitabi was sunnah wa hamliha alal haqiqati la alal majaz illa annahum lam yukayyifu syai'an min dhalika. Kena ada pun ahli sunnati wal jamaah ijmu' mereka itu di atas mengakui dengan sifat-sifat Tuhan yang warid mari di dalam Quran dan hadis. Sifat Tuhan bukan 20 saja. Sifat Tuhan sifat istiwa tak ada dalam 20, wajib kita beriman. Nah, sifat maji wajib kita beriman, sifat nuzul wajib kita beriman, sifat marah, sifat redha wajib kita beriman. Bukan kita kita awe-awe sama hak ada dalam 20 tu. Dak. Nampak tu dak? Ha, tu dia ni perkara nak we kita tahu. Wa hamliha dan tanggung mereka itu alal haqiqah di atas hakikat, lal alal la alal majaz. Tak bukan di atas majaz. Ah, dia kata kalau kita tanggung di atas hakikat, nasihat serupa dengan kita. Kalau gitu Tuhan ni ada zat hakikat ke majas? Ha, nak tahu kata anta pegi kata zat Tuhan ni ada hakikat ke ada majas? Siapa kata tak boleh nak oyak kata perbuatan Tuhan dan sifat ni ni kata hakikat. Apa maksud? Kalau oyak kata zat Tuhan ni tak ada sebenar pada hakikat, ada pada majas. Nak bukti kerja, bukti. Ah, bukti. Karena dia pergi kot lain jauh dah tu. Nampak tu tak? Biarlah tak apa. Dia mau pergi kot lain. Nah, kalau dia kata ya ada hakikat. Ha, kita tanya. Hakikat macam mana? Ha, hakikat macam mana tak dia tanya. Cuma ada sungguh. Bukan ada kira-kira. Bukan ada person yang kata boleh kita nafidah. Ada sungguh boleh kita tengok dia kalau dia buka hijab. Boleh kita dengar suara dia kalau dia buka hijab. Ha, tu adalah tu sungguh. Maka sifat tu perwaktan tu ada sungguh. Ha. Nampak tu tak? Haa, tu pakar luar yang kata, pakar kita pergi pakar mana hakikat ada dalam lurah tu tadi tak serupa dengan kita. Dia tak serupa sama sekali. Moga kita faham dah kata zat Tuhan ni ada hakikat, makhluk ni pada ada hakikat. Hakikat ni lafaz musyarakah. Hakikat pasal Tuhan kekal, hakikat pasal kita ni tak kekal. Kita faham situ tak apa, makna lurah makna tu lah. Akan tetapi hakikat dia lepas daripada kita pakar tu tu. Hak mana pula? Serah pada Tuhan. Ada Tuhan hakikat. Serah Tuhan ada macam mana. Hak kita ada, ada macam ni. Ayuh kot tu ya. Ni ada buat jadi belik. Supaya apa nama perkara-perkara yang nak putar-putar gitulah ya Al-Kalam. Al-Kalam ialah ni. Sama-sama balah ni. Ha, malaikat illa annahum lam yukayifu syai'an min dhalik. Malaikat mereka ini, orang ahli sunnah ni, tidak mentakif. Gambar mentakif mana menyerupai Tuhan gitu gini. Hak Tuhan royak dah. Sudah. Allahu akbar. Wa ammal jahmiyyah wal mu'tazilah wal khawarij. Ha ni bosan. Ya ya tok nenek. Ha tu tok nenek ni ahli kalam yang nak dok ni. Ha. Fu jahmiyah, fu mu'tazilah, fu khawarij, kulluhum semua mereka ni yungkiruha. Mereka engkau, engkau lah mana? Emang engkau betul-betul? Kalau engkau betul-betul tu tak ada syok lah kata ijmuk ulama kata jatuh agama. Tapi engkau dengan cara ta'wil. Ah, dengan cara tak ta'wil. Kuasa tu he. Tapi kuasa bukan dengan sifat kuasa tekuk lain. Nah, tu he jadi tu ada dengan tangi. Ya, tapi bukan jadi dengan tangi pada hakikat. Jadi dengan kuasa tekuk lain. Haji lah tu. Itu panggil yungkiru apa nama fakul yung apa nama yungkiruha wa ma yahmilu minha syai'an 'ala al-haqiqah. Tidaklah mereka itu tanggung, tidak tanggung daripada ayat Tuhan tadi, sifat Tuhan itu sesuatu pun di atas hakikah. Wa yaz'umuna anna man aqarra biha musyabbihatun. Dan mereka itu sengka kata mereka yang pegas sebagaimana Tuhan raya Nabi raya musyabbihah. Ajalah. Supaya enggak ahli kalam dak raya ni. Ah fuak ni fuak musyabbihah, fuak mujassimah. Ajalah. Ya ladahlah nak gi kano lagi. Hak tular ya. Mana tu benda hak tular ya. Tak ada dak jadi lari apa kali. Tu. Ha baik. Kalau gitu Abu Hasan Al-Ash'ari ni macam mana ya bukan? Ya pakai zahir ke tak pakai zahir?
adalah kitab Ibanah Ning Ibanah Hak Darul Kutub Ilmiah. Okay? Ini kitab Ibanah Darul Kutub Ilmiah. Sani ya kitab Ibanah Sani. Nah, kitab Tuhfatul Murid ni besar ni. Sani. Boleh ngajah bilicing ambil dia awal ke akhir. Tapi kitab Ibanah Sani tak boleh ngajah. Eh, pelik juga dah. Wasatah hirai wakpa tau. Kalau Hak Azhar Sani ya. Ini Hak Azhar. Ini. Maktabah Jamiatil Azhariyah. Ini. Dia jual di Maktabah Azhar tu. Sani ya. Ini. Rupa ya wak besar ni. Mudah. Ada juga Maktabah Jamiatil apa nama Maktabah Jamiatil Azhariyah. Sani ya. Halo ha. Nampak tu tak? Ada pun Dr. Fauqiyah ni besar sikit lah. Sani. Dr. Fauqiyah. Hak ni wak. Wak rajak ke ya. Cuma ya wak aku besar. Ke ya wak aku besar ni masa dia jadi besar sikit. Hak ni ya wak aku rapat-rapat. Ha. Aku ya rapat-rapat gini. Katanya. Aku rapat-rapat gini. Tak boleh nak ngajar juga hak ni. Allahu Akbar. Ha. Dalam kitab Ibanah ni. Kitab Ibanah tak ngaku pula. Biarlah. Dia tak saya mengaku kot dia lah. Ha. Biasanya kata. Nak jual tanah tak ada cenduk tu kita tak belilah. Kita nak beli hak tu tanah dah cenduk. Lagu mana? Ha, tengok. Ya kata qala Abu Hasan Al-Ash'ari dalam kitab ni lah, dalam kitab Ibanah Hak Dr. Faqiyah Husain Tahqiq ni pada muka 40. Muka 40 tu ia kata wallahu subhanahu wa ta'ala qal. Allah Ta'ala kata dalam Quran, ilaihi ila rabbiha nazirah. Kepada Tuhanlah kita tu boleh lahak lah. Walam yakul ila ghairihi nazirah. Tuhan tak ghaib. Kata kepada yang lain daripada zat Tuhan kita boleh nahak. Lalu ia kata wal Quranul Azizu ala zahirihi. Quran itu di atas zahirnya. Walaisa lana an nuzilahu an zahirihi illa bihujjatin. Tak boleh kita nak pergi ghaib kata dia tu bukan atas zahir malaikat dengan hujah. Hujah mana kan? Hujah hak Tuhan Quran royak sendiri, Nabi royak sendiri, ijmuk ulama. Mana ada? Kata-kata ila rabbihan nazirah ni tengok Tuhan ini tak boleh nak tengok. Ada tak? Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa dalam ayat hak lain, hak dalam tempat yang lain, gitu juga. Ada ayat atau Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa, ada ayat lah tu? Ada. Khalaqa Adama bi qudratihi. Ada ayatlah tu dalam Quran, dalam hadis ijmak ulama, tak ada apa-apa kata. Ha, sebab tu Abu Hasan Asy'ari kata walaisa lana an nuzilahu an zahirihi. Kita tak boleh nak pergi pakai makna hak lain. Nah, illa bi hujjatin. Nak pakai zahir tu malaikat hujjah. Zahir hak mana? Zahir hak benar gi pada kacing hak asal tadi. Hak kita telah hurai mari dah tu. Wa illa fa huwa ala zahirihi. Kalau tak gitu Quran tu di atas zahir. Kalau tidak ada hujah, ada dalam Quran, ada dalam hadis, ada dalam ijma', wajib kita kena pakai di atas zahir tu lah. Ha tu dia. Nampak tu tak? Ha tu dia. Baik. Lalu dia kata pada tempat yang lain pada muka 139 pula. Satu tempat dia kata hukmu kalamillahi ta'ala ayyakuna ala zahirihi wa haqiqatihi. Ha. Ni Abu Hasan Asy'ari sendiri ni. Hak ni mana jual tanah dah cendok sungguh. Ha, sebab tu dia tak mau nak baca kitab Ibanah tu. Lepas tu ada tok guru besar tu baca kitab Ibanah mati berapa hari ni. Ha, sebab tu dia pakat apa nama jari buku tu dengan tok guru tu tu. Tuduh kata musyabihah, mujassimah, apa nama. Daripada kumpulan ahli kalian ni kan. Ha, sebab tu bukan kapan tak yang tak baca, tak saya baca kitab Ibanah ni kerana terbuka. Kerana terbuka. Kata pegangnya dia tak serupa dengan Abu Hasan Al-Ash'ari. Hak dalam Ibanah ni serupa dalam kitab Maqalat. Bukan tak sama, sama. Dalam kitab Risalah Ila Ahli Sar, kitab ni. Nah, Risalah Ila Ahli Sar ni kitab ni. Serupa. Sebab tu dia tak mau nak baca ni. Mungkin yang terbahas kan ada pesan ni. Tak boleh nak syarah. Kita ikhnak dua waktu tak begitu syarah bilicing. Buat apa pesan ni tak boleh syarah? Kenapa? Kerana bukan jalan ni. Dia nak bawa hak lain. Hei tu tak? Haa tu nak buat kita apa hei. Ni tak mengaku Abu Hasan, Abu Hasan, Abu Hasan. Kita dia sutih habuk tak biasa duk syarah. Orang syarah kena pula kata musyabihah mujassimah. Ini berlaku di Bakok. Dan negara Thailand ni. Pak ulama juga. Itu pun bukan-bukan ulama. Nah, ha, tu dia.
apalah masalah pegangnya dia tu serupa dengan Abu Hasan Al-Ash'ari. Syahid tak nak situ ya. Nak we tahu kata ni jalan ni. Hai tu tak? Ha tu dia. Imam Abu Hasan Al-Ash'ari kata nah, hukmu kalamillahi ta'ala ay yakuna ala zahirihi wa haqiqatihi. Hukum kalam Tuhan ni di atas zahir dan atas hakikat, bukan atas majaz. Ha. Wala yakhruju syai'u an zahirihi ila al-majaz illa bi hujjatin. Tak keluar ayat Quran tadi itu daripada zahir dia dan hakikat dia kepada majaz malaikat dengan hujah. Hujah hak Tuhan raya, hak Nabi raya, hak ijmu' ulama. Ha. Maka nak cari mana ayat Quran? Sebab ayat Quran ni muhkam. Nak kata tak boleh lain pada hak Tuhan nak. Nak kata tak boleh lain pada hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak. Lepas tu ijma' pula nak cari mana? Payah ha. Ah sebab ulama dia tak syarat tu nak wi payah orang nak baiki Quran baiki hadis tu. Sebab apa? Kerana agama kita ni Tuhan jaga. Hei tu tak? Ha. Kalau gitu lagu ning ni jadi musyabihah di sisi ahli kalam. Jadi mujassimah. Dia kata, "Hei, din ni ayat tak boleh pakai zahir ha." Ulama sendiri tuai mazhab sendiri ni kecek ni. Dia kata kitab ibanah ni tak sabit kata. Kitab ibanah tak sabit. Lepas tu hak ulama dah sebut, hak sabit sungguh tapi hak cetak ke sekarang ni tak sabit. Pas mana hak sabit duk mana? Hak sabit ni tak tahu juga hilang ke mana tak tahu. Jadi supang Syiah. Qira'ah Fatimiyah, Qira'ah sekali hak Usman ni bukan hak Fatimin nanti Imam Mahdi wari. Patu nak tobek bila kat kemat. Lepas orang sekarang duk dekat daerah mana? Tuhan tak buat ugamalah tu. Tuhan taruh ni kitab ibadah sampai ke Azhar cetak ni. Hak Dr. Fauqiyah ni cetak ni. Ada pendapat hak tadi tu. Ha? Nak we tahu. Dia kata tak betul. Hak betul dok mana? Tak leh nak buat tobek ke? Tu nak ayat atau nak jual tanah tak ada cenduk. Kita beli juga. Orang panggil kita makan wah kecek. Nampak tak? Nak makan wah kecek. Caya pada wah kecek. Sebab tu kita duduk bawah tu. Duduk bawah daripada orang yang tak beriman. Itu dia. Itu dia.